أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه wa alihi wasallam Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala Yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan Mengikut konsep al Imam al Ghazali terutama dari kitabnya Ihya Ulumiddin, kita akan bahas pada hari ini siang hari ini apa yang berkaitan dengan amalan yang berkualiti. Nah, contoh yang terbaik adanya kita dapat. Sampai kepada Maqamil khusyuk di dalam solat. Apa arti al khusyuk? Al khusyuk adanya kita melaksanakan mengikonsep Ghazali. Adanya kita melaksanakan satu tuntutan dalam Islam, terutamanya solat mengikuk. Syarak-syarak yang Zahir dia Dan batin dia Dengan penuh keikhlasan nah. Untuk sampai kepada Tingkatan yang paling tinggi yaitu ma Maqamur rida Sampai kepada maqam Allah rida sama kita Radiyallahu anhum Waraduan Allah rida kepada mereka Dan mereka pun ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengikut Al-Ghazali sampai kepada maqamul mahabbah lebih tinggi daripada keridhoan. Hanya orang-orang yang para nabi dan para rasul dan para wali boleh memperolehnya. Para nabi dan para rasul tentunya kita tidak ada bahagian dah. Naam. Tapi para wali kita boleh boleh perolehi dengan Taufik setelah kita ada usaha Yang sungguh-sungguh nak mendekatkan diri kepada Allah Melalui konsep ilmu pengetahuan nah. Sebab kewalian tidak akan diperolehi Kecuali melalui konsep ilmu pengetahuan Dan ilmu pengetahuan yang diminta di sini adalah Ilmu yang berkaitan dengan yang kita nak amalkan Ini Kita nak salat, lah, kita tahu rukun-rukun dia, syarat-syarat dia Nah tidak memerlukan kita adanya menguasai ilmu itu secara keseluruhan, tak. Yang kita dituntut nak jadi wali dalam solat, sebagai orang yang pakar wali dalam zakat, wali dalam bisnis. Naam. Al-Imam Ahmad Al-Khalil Al-Farahidi yang pakar nahwu, guru daripada Sibawaih dan orang yang pertama yang menemukan ilmu al-arudh, ilmu yang berkaitan dengan syair dan timbang tim, dan timbangannya Dia kata saya mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada pekerjaan saya ini yaitu mengkaji bahasa Arab Naam dan boleh mengajarkan umat Islam bagaimana menyusun syair saya mengharapkan Allah menjadikan saya wali dalam usaha ini Kita peniaga kita jujur keluarkan zakatnya. Nah, tolong orang miskin, tolong orang lemah, wali. Nah, eh. apa saja pekerjaan kita, kita jadikan sebagai jembatan untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dokter, kita jujur, kita bantu orang-orang yang sakit adalah wali. Nah, ahli politik. Nah, bila mana berkuasa dia memimpin negara dengan baik, dan menjunjung tinggi Allah dan rasulnya. Naam. Dia tidak mengharapkan kecuali keridaan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Dan dia anggap itu berat, tugas yang berat. Dan dia tidak ambil ali kuasa itu kecuali karena orang tengok dia adalah orang baik memilih dia. Naam, dan dia laksanakan tugas dengan baik contoh yang terbaik adalah al khulaf al khulafa ur al, al arba'ah atau al khamsah termasuklah al imam hasan bin ali nah meskipun enam bulan tetapi dia adalah adil mengikuti jejak khulafa ur al, al arba'ah makanya itu penghargaan yang diberikan anak cucu dia bagi konsep Ahlus Sunnah jamaah akan melanjutkannya pada akhir zaman ini. Naam yaitu Al Imam Al Mahdi Al Muntadhar Al Hasani. Naam. Dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada mengatakan enam, orang termasuklah Umar Ibn Al Aziz. Adil juga meskipun pemilihannya tidak melalui Asyura. Naam. Tapi melalui kerajaan yang ada pada waktu itu. Tapi kita Ahlu sunnah Jamaah menganggap dia adalah merupakan khalifah yang yang keenam enam sebab mengikut data yang kita peroleh kalau mereka ini melaksanakan dengan tugas dengan baik tentunya wali enam bahkan mereka ini bila mana jujur dengan masyarakat mereka mengharapkan keikhlasan kepada Allah mereka orang yang pertama Berada pada deretan yang pertama Orang-orang yang diterima doanya dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari di mana orang di enam dihukum oleh Allah di pada mahsyar. Enam. Matahari sejengkal eh. Sejengkal di atas kepala kita. Sedang mereka berada di bawah kawanan Allah senang lenang. Orang yang pertama adalah orang pemimpin negara. Sebab apa? Sebab orang jujur, Masyarakat jujur Kerana kejujuran dia Masyarakat bengkok-bengkok Sebab dia juga bengkok-bengkok nah. Jadi kalau tengok satu masyarakat Jujur nah. Yakin Bahawa dia punya pemimpin jujur Itu otomatik nah. Itu otomatik nah. Jadi jalan itu merupakan kewalian Dan dia akan mendapat Pahala yang luar biasa. Tak? Dan disebutkan orang yang senantiasa hatinya bergantung kepada masjid. Naam. Cepat-cepat datang ke masjid. Sampai dia datang ke masjid bersih, wangi, tak? Maka dikatakan barang siapa pada hari Jumat terutamanya. Naam. Kenapa mesti ditentukan hari Jumat? Sebab hari Jumat merupakan Sayyidul Ayyam. Hari Jumat ini saya tengok kita yang sudah 60 tahun lebih lah ni. Kita ke masjid cepat-cepat. Kita wangi, kita pakai pakaian yang terutama pakaian putih yang layaknya lah. Kita baik masuk di masjid berzikir apa segala beramal berselawat itu dia disimpulkan daripada amalan kita seminggu. Nah. kalau kita mengadakan pendekatan kepada Allah yang terbaik pada minggu itu satu Jumat, maka tengok pada hari Jumat amalan kita akan baik. Nah, makanya itu perlu dijaga. Nah. perlu dijaga dan Al Imam Ibn Al Taillah mengatakan, man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuh. Barang siapa yang awal perjalanan dia Enam Ceria Enam Perjalanan dia menuju kepada Allah Atau pekerja apa saja Yang dia ceria Dia cepat-cepat Cepat-cepat bangun pagi Enam untuk tahajud cepat-cepat bangun pagi untuk belajar. Naam, untuk menguasai perjalanan dia, Cepat-cepat bangun pagi untuk perniagaan dia. Kanat nihayatuhu musyrikatan. Pastilah akhiran dia, hasil pekerjaan dia akan cerah. Orang yang tiap-tiap hari memikirkan tentang salat, melaksanakan dengan baik, tentunya Allah akan mengangkat dia kepada tingkatan yang lebih tinggi. Nah. Tuh. Saya tadi pagi-pagi bersama dengan pengurusi Masjid Bukit Besar. Ron-ron nak pergi makan pagi. Dia kata kita nak coba restoran yang yang per itu. Nah. Awal dia dia hentikan kereta dia. Saya tengok orang-orang di di restoran. Nah. Saya tengok orang yang bercahaya wajah dia. Pasti orang baik ini. Anda pergi salam? Oh, dilayan dengan baik. Sudah makan tuh kita tak disuruh bayar. Itu pada hari Jumat dia dia tak ambil uang. Nah, saya pandang-pandang wajah dia. Nah, saya nanti punya wajah bercahaya. Apa amalan kau? Dia kata, Alhamdulillah tiap-tiap hari saya tak pernah tinggalkan istighfar seribu kali. MasyaAllah. La ilaha illallah tiap-tiap hari Allah Dan berselawat kepada Rasulullah SAW Tidak kurang 5 ribu Saya kata lebih baik dalam hati saya Lebih baik dari saya nah. Dan cepat-cepat bangun pagi Dan dia mengharapkan Dengan adanya pada hari Jumaat dia buka restoran dia pri, Pahalanya luar biasa Orang-orang pun datang Masya Allah nah. Dan dia pun bangun cepat-cepat Sehat wal afiat Naam. Teh. Okay. Jadi Allah memberikan kepada kita pantulan cahaya kepada wajah kita bila mana kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tak usah aku ini ini tak. Ah. Dari wajah boleh tengok. Naam. Semua orang boleh tengok, dia pun, orang pun tenang. Orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana kita tengok dia kita tenang tengok. Kita nak salam dengan dia. Nah. Bila mana dia tak tak dekat dengan Allah kita tak musal sama dia, kita jauh. Nah, so dia membahayakan bagi kita. Nah, sebab dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kewalian ini tidak memanglah kita perlukan ilmu. Tetapi sekadar kita boleh jadikan sarana untuk sampai kepada Allah. Makanya itu Alim Ghazali dalam Ihya Ulumuddin dia kata, kita tak perlu mana ilmu yang banyak Terutamanya dalam kitabnya Ayyuhal walad nah, Kesimpulan tersawuf Tak perlu ilmu banyak Ilmu yang sedikit yang kita amalkan Cukup untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Para sahabat yang dikatakan radhiyallahu anhu Bukan semuanya hafal Quran 30 juz nah, Ada beberapa surah Ada beberapa ayat Dikatakan hafal kerana dia hafal beberapa ayat. Nah, bukan semua ahli besar. Tapi apa yang mereka amalkan tepat mengikut konsep yang telah digambarkan dan diletakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penuh keikhlasan. Maka mereka itu diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh dikritik. Naam. kita tak boleh kritik para sahabat. Naam. Naam. Asyab akan menjejaskan akidah kita. Apa semua itu? Karena mereka mengamalkan ilmu yang ada dengan penuh keikhlasan mengikut syarak-syarak zahir dan syarak-syarak batin. Mengikut mengikut rukun-rukun yang zahir dan mengikut rukun-rukun yang batin dengan penuh keikhlasan maka dia sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya jadikanlah ilmu yang ada sama kita itu untuk sebagai tonggak untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Amalkan. Apa erti banyak ilmu? Nang segudang ilmu tapi kita menginjak-injak Perturang Allah Subhanahu wa taala. Nah. Dijelaskan di dalam Ihya Ulumuddin Amalan yang terbaik yang perlu kita lakukan secara berkualiti dan bila mana kita lakukan secara berkualiti maka amalan kita yang lain akan ikut berkualiti apa itu adalah solat kita nah, perhatikanlah dia punya syarat-syarat nah, dan rukun-rukun terutamanya rukun-rukunnya adalah 18 rukun disertai dengan takbiratul ihram makrunan atau makrunatan bin niyah eh? dan diakhiri dengan salam dan diikuti dengan niat nak keluar daripada salat mesti tepat pelaksanaan dia tapi roh dia adalah al khusyu' uh. nah khusyu' kepada Allah Subhanahu wa taala Bagaimana kita nak khusyuk? Setelah kita berilmu, tahu peraturan salat. Sebab di dalam Islam tidak ada satu ibadat yang kita diperintahkan untuk melaksanakannya kecuali dengan ilmu pengetahuan. Baik amalan itu berkaitan dengan akidah atau syariat ataupun akhlak mesti berilmu, mesti talaqqi ilmu itu daripada tok guru. Naam. Fa'alam annahu la ilaha illallah Wahai Nabi yang mulia Ketahuilah Fa'alam ketahuilah Maksudnya ada ilmu Bahwasanya tidak ada Tuhan Yang patut disembah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala Dan walaupun bagaimana kita hebatnya Nak menyembah Allah dengan tepat Pasti ada kekurangan Nah Supaya kita tidak bongkak dan congkak kepada orang Bahawa kita ni orang paling hebat Banyak ilmu Nah, sijil paling tinggi saya sudah peroleh. Tak. Nah, Allah mengatakan kepada Rasulnya, "Fa'lam Fa annahu la ilaha illallah." Tidak ada Tuhan ketahuilah wahai Nabi yang mulia Bahawa tidak ada Tuhan yang patut disembah Kecuali Allah sahaja Kemudian Wastagfir li zambik Binta ampunlah Karena pelanggaran kamu Rasulullah akan melanggar orang yang paling hebat, paling alim, paling top sampai dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Seakan-akan Allah bersumpah memuji namanya. sesungguhnya engkau berada pada akhlak yang paling tinggi dan paling agung wahai nabi yang mulia. Maksudnya apa itu? Maksudnya amalannya sempurna mengikut zahir dan kesempurnaan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Walau bagaimanapun yang menilai adalah Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan wastagfir li Naam. Walil mu'minin dan orang-orang yang beriman. Naam. Rasulullah menjadikan patokan qudwah. Tapi meskipun demikian bila mana nak tengok dia punya amalan tidak akan menjamin amalan dia itu masuk syurga yang menjamin adalah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala maksudnya apa? maksudnya kita mesti yakin kalau kita melaksanakan amalan yang terbaik kembalikan terus bahawa itu daripada Allah subhanahu wa ta'ala kita datang cepat-cepat ke masjid ini hari Jumaat itu semuanya taufik daripada Allah wa ma taufiqi illa billah tidak ada taufik yang menyertai saya di dalam melaksanakan apapun tugas kecuali daripada Allah mengikut bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu sebagaimana yang kita jelaskan pada lecture yang ter, yang pada Jumaat yang terlalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda la yudkhilu ahadakum amaluhu aljannata. Tidak ada seorang pun yang dimasukkan oleh amalan dia di syurga. Nah, sahabat kata, wala anta ya Rasulullah, engkau pun ya Rasulullah, amalamu tidak memasukkan kamu syurga, maksudnya tidak menjamin masuk syurga, wala ana, kata Rasulullah, saya pun tak berhak masuk syurga dengan amalan saya, illa an yatagammadani allahu birahmati, kecuali Allah limpahkan rahmatnya kepada saya, jadi yang diminta, amalan yang terbaik, enam, tetapi tidak semua orang boleh mengamalkan yang terbaik. Kita dituntut untuk melaksanakan amalan mengikut kemampuan kita. Belajar semampu mungkin untuk sholat. Untuk beramal di dalam Islam. Serahkan sakit bakinya kepada Allah Subhanahu SWT. Ada orang dari dulu dah. Nak bertakbir dengan tepat. Allahu Akbar. Yang tepatnya itu. Tapi ada orang belajar-belajar tak tak sanggup. Masih tuh dia bertakbir Allahu Akbar. Mengikut hukum fikih tidak sah dia bertakbir, tidak sah dia punya salat, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala secara teori. Tapi kalau seandainya dia tak mampu kecuali itu dan sudah belajar, maka diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati. Dalam meng dalam menentukan tempat orang surga atau neraka itu bukan urusan kita. 6. Nah. Kita mesti berhati-hati. 6. Nah. Orang yang sungguh-sungguh belajar kemampuannya terbatas, dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah melihat usaha kita semampu mungkin dan yang, yang ukuran yang terbaik bagi Allah adalah hati kita. Sayyidina Bilal kalau azan kalau kita dengar dia azan sekarang ni, dia punya lidah tak apa mana. Saya orang Afrika. Tak sama dengan orang Arab. Tapi itulah azan yang terbaik bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat karena keluar dari hati dia. Naam. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal, Sayyidina Bilal pun berhijrah ke Syam. Tentunya tak mau mengingat peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balik sekejap dia balik ke Madinah para sahabat minggat tak dia azan balik untuk memperingatkan Rasulullah SAW alaihi wasallam Rasulullah mati aku tahu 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 azan maka datanglah Hasan Husain bujuk dia poci azanlah naam kata ya karena orang ni dia dua orang ni aku azan dia naik mak azan dia punya lidah biasa lah macam lidah Afrika ya. semua orang menangis karena membayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok. Kenapa? Sebab azan yang keluar daripada hati. Nah. Saya pernah saya biasanya di Mesir salat tarawih di masjid Kabul. Masjid Kabul ni yang imamnya dia punya suara biasa-biasa saja. Tapi hafal Quran, biasa saja. Tapi keluar suara dia itu dari hati dia. Dan saya yakin tidak ada di masjid tu yang salat tarawih kecuali dia pasti akan membawa tisu yang banyak menangis seakan-akan Al-Quran turun pada waktu itu nah, saya kalau datang ke Mesir Kabul pasti banyak tisu sebab penuh kita punya menangis eh. tadabur ayat itu ha, dibandingkan suaranya dengan Abdul Ba ada dia punya no, tidak ada lagu nah, tapi begitu dia baca dengan penuh khusyuk sehingga dia membayangkan, memperlihatkan di hadapan kita surga dan neraka. Allah cantiknya. Nah, dan kita tengok wajah dia ikhlas. Jadi kita di dalam Islam amalan yang berkualiti enam mesti mengikut prosedur yang telah ditetapkan oleh Quran Sunnah, tapi mengikut kemampuan. Makanya itu perlu diperhatikan. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ida amartukum tukum bishayin, Bilamana aku perintahkan kepada kamu pada sesuatu, tentang sesuatu, fatu minhu mastata'tum. Laksa mengikut kemampuan. Naam. Wa wa idaa nahaitukum anhu fad'u. Bilamana aku larang untuk berbuat sesuatu, tinggalkan serta merta. Perbuatan mengikut kemampuan kita. Allah minta kita salat dengan tepat ikut rukun-rukun dia syarat-syarat dia. 6. Nah. Bilamana duduk pada tahiyat yang kedua maka kita duduk di atas kaki kita yang kiri. 6. Nah. 6. Nah. Kaki kanan kita dia punya jari-jari menghadap kiblat. Waktu terakhir kita keluarkan di betis kanan kita kaki kita yang kiri. 6. Nah. 6. Nah. Namanya at-tawarruk. Yang pertama al-iftirash tapi ada orang tak boleh duduk gitu. Dia duduk juga dia begini. Enam. Dia tak mampu. Jadi kita kalau tengok orang masuk masjid, tengok salat, apa ni? Tak pandai salat. Sudah lama salat tak? Dia punya uzur. Kemungkinan dia lebih dekat. Dia lebih dekat kepada Allah daripada kita. Dengan cara salat dia. Nah, orang. orang yang duduk di kursi, Salat boleh saja dia wali, jauh lebih wali daripada orang yang duduk yang yang solat di sebab dia yang solat di, di tak pakai kursi. Sebab kamu, jelas dia solat di kursi sebab dia ada uzur. Kalau tidak ada uzur batal solat dia. Naam. Okay. Jadi kita kalau melihat sesuatu jangan langsung kita mengeritik. Naam. Jangan langsung mengeritik amalan orang. Sebab boleh saja lebih baik daripada kita. Naam dan dia diterima uzurnya oleh Allah Subhanahu wa taala kita tak diterima. Naam. Kita lebih alin tak mengamalkan tak boleh mesti tepat-tepat. Ha. Dan begitu juga para rasul dan para nabi dia amalkan yang tepat. Naam. Hmm. yang lebih tepat, yang lebih diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu dia katakan hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Amalan yang terbaik bagi orang yang dekat kepada Allah Amal yang terbaik daripada orang-orang yang salih Naam. Bila mana dibandingkan amalan orang yang dekat kepada Allah Dianggap kesalahan Naam. Dan ini dia punya perincian memerlukan waktu lagi Kita akan jelaskan waktu akan datang Jadi kita diminta untuk sampai kepada martabat khusyuk Mengikut kemampuan kita Naam. Melalui rukun-rukun dia yang terbaik adanya kita punya hati Boleh membayangkan, boleh melihat Kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala dengan mata hati kita Bagaimana kita nak melihat kebesaran Allah dengan mata hati kita? Nah, kalau tak boleh melihat Allah dengan mata hati kita Kita mesti yakin bahawa Allah melihat kita Apa kunci dia? Semua ahli tasawuf yang alim Bukan tasawuf-tasawuf yang biasa Orang alim seperti Al-Imam Ghazali, Alimam Junaid. Orang-orang hebat belaka. Mengatakan satu sahaja. Kunci dia. Yaitu kita banyak berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, zikir yang terbaik semua anggota tubuh kita. Nah, menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Hati kita menghadap Allah, lisan kita menghadap Allah, jawarih kita anggota badan kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan semua zikir dan sistem zikir dan cara zikir yang terbaik adalah as-solat. Nah, maka dia kata dikatakan setelah dia mengatakan inna as-solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu feedback dia adalah mencegah kita daripada sebarang perbuatan yang keji dan kemungkaran. Kemudian dia mengatakan wala zikrullahi akbar. Allah. Seakan-akan Allah bersumpah bahwa tidak ada satu zikir yang terbesar, teragung. Naam. Tidak ada amalan yang teragung, yang terbesar kecuali zikrullah. Dan zikrullah ini yang teragung adalah as-salat. Naam. Kenapa pula as-salat? Kita tengok dalam Isra wal Mi'raj, Rasulullah SAW diundang oleh Allah Untuk menerima Zikrus salat Salat Makanya itu kita tak boleh Salat ini mesti program yang pertama Di dalam otak kita, benak kita Amalan kita As-salat Salat dulu Baru amalan yang lain Apa saja kita amalkan Program kita yang ada Letakkan salat Program yang pertama Bagaimana kita nak salat Jumat tepat sembahyang jamaah berzuhur tepat, subuh tepat. Naam. Bikin program. Sebab itulah masa depan kita. Dalam hadis dikatakan bila mana kita berjumpa dengan Allah waktu dihisap kita di padang mahsyar. Yang pertama ditengok adalah solat kita, tepat tak solat dia. Kalau solat dia okey, maka semua amalan yang lain akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu berbuat zina lah. Dah. Orang yang salat dengan tepat pasti dia wali. Pasti amalan yang dia lain Ikut akan dilaksanakan dengan baik. Sebab dia mengatakan tanha anil fahsya'i wal munkar. Bila mana dia salat yang berkualiti maka amalan yang keji dia akan akan tinggalkan Allah akan menanamkan dalam hatinya satu cahaya sehingga dia benci amalan yang keji terutamanya zina enam dosa-dosa besar durhaka kepada orang tua riba eh, main judi menzalimi orang membunuh orang pasti dosa-dosa kecil pun ditinggalkan bagaimana dengan dosa-dosa besar wal munkari dan semua kemungkaran Jadi sebalik daripada itu kita memahami juga bahawa kita bila mana melihat orang terbaik di dalam masyarakat Sama ada dia bawahan atau atasan Bila mana dia baik Dengan orang bawahan dengan atasan dia Atasan baik dengan bawahan dia Pastilah dia punya solat baik Itu otomatik nah. Pasti solat dia dengan baik Makanya itu Sayyidina Umar Ibn Khattab Waktu jadi khalifah Sangat bimbang bila mana dia punya masyarakat terutama tentera. solatnya tidak diperhatikan. Dia kata perhatikan solat. Nak menang dalam peperangan solat dulu. Allah, solat tak boleh tinggal meskipun kita dalam peperangan. Nampak so, dia tahu bahawa bila mana solat kita laksanakan dengan baik pasti Allah akan mengangkat kita pada tempat yang paling agung. Nah, amalan yang lainnya semua diterima di di bumi ini. Tapi salat Rasulullah diundang untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dia melihat Allah dengan mata kepala dia atau dengan mata hati dia, dia dalam dua riwayat yang berbeda, itu bukan urusan kita. Al Sayyidatul Aisyah mengatakan tak melihat, dia melihat dengan mata hati dia. Nah, tapi Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, "Dah, dia tengok dia tengok Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang sesuai dengan za Allah Subhanahu wa taala. Penghargaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dinukil oleh Al Imam Suyuti dalam kitabnya Al Khasa'isul Kubra. Naam. Jadi kita kembali bahawa bila mana amalan kita berkualiti, terutama solat kita, maka Allah akan menjaga semua amalan kita. Naam. Cukuplah bagi dia akan di pada mahsyar akan diberikan penghargaan yang tertinggi. Naam. Cukuplah bagi dia bila mana nak dicabut nyawanya pasti Allah akan sebelum meninggal dunia <tuh> pastilah dia akan akan tahu bila nak meninggal dunia. Seorang kawan saya bukan kawan saya pangkat ayahlah. Dia imam masjid yang tidak ambil gaji tak ambil allowance Puluhan tahun. Nah, puluhan tahun orang alim. Puluhan tahun. Sebelum sebulan sebelum meninggal dunia dia sudah tahu dia akan meninggal. Nah. Tiap-tiap hari dia bilang sekarang tarikh berapa? Oh, sudah hampir dah. Nah. Dihitung. Pada hari kematiannya dikumpulkan muridnya. Saya hari ini nak berangkat menuju kepada Allah. Nak ke mana bib? Lah, saya hari ini hari Senin hari kematian Rasulullah, hari ini saya akan berangkat. Nah, eksiden dia berangkat, Alhamdulillah. Nah, dia dianggap mati syahid. Satu bulan sebelum meninggal dunia dia sudah tahu. Dia imam masjid, Allahu Akbar. Nah, wajah bercahaya. Kenapa dia laksanakan tugas dengan baik? Nah, tak bergaji. Berpuluh-puluh tahun jadi imam masjid. Nah, membimbing masyarakat. Tak ambil gaji nah, Allah Akbar. Eh? Jadi sholat ini bila mana kita perhatikan Dia akan Menyelamatkan Amalan-amalan kita yang Yang cedera Yang tidak laksanakan dengan, dengan sempurna Tapi saya yakin Bila mana sholat kita baik Maka amalan kita yang lain baik Allah akan Meletakkan satu cahaya dalam hati kita untuk beramal yang paling tepat. Nah. Sebab Allah berfirman, Ya ayuhal ladhina amanu, Wahai orang yang beriman, Intatakullaha bila mana kamu takut kepada Allah, Ya ja'allakum furqana, Allah meletakkan satu, Satu cahaya di dalam hati kita, Boleh membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Pada Jumaat depan, insyaAllah kita akan bahas, macam mana kita nak memperolehi cahaya ni? Langkah-langkah apa yang kita boleh lalui dan laksanakan untuk mendapatkan cahaya ni? 6 nah, tak perlu mana kita baca buku yang berjilid-jilid. 6 nah, Beberapa lembaran kita baca sudah boleh mendapatkan cahaya itu. Tuan-tuan yang perempuan yang berbahagia, itulah yang dapat disampaikan mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmatnya kepada kita semua sehingga menjadi orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Ila alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw haqqi wa tawasaw bis Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم انزل بركاتك وسكناتك ونفحاتك علينا على الحاضرين والحاضرات، واقض حوائجهم وحوائجنا ويسر امورهم وامورنا، واشف مرضاهم ومرضانا برحمتك يا ارحم الراحمين، واحفظ هذه البلده رنجان وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الاسلام، وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته